Uh, Assalamualaikum semua, apa khabar? Selamat datang kepada channel saya lagi sekali. Okey. Setiap hari ataupun setiap 2 hari sekali saya akan cuba untuk update paper kegemaran anda semua dan juga fokus ke manakah arah seterusnya kita buat yang terbaik lah. Kita cuba untuk mendapatkan exact apa ni ramalan ataupun fokus. Okey, kali ini kita akan cuba untuk melihat kepada GBP USD. Nah, GBP USD ini juga terlibat sebab ada USD, makanya dia juga ada kesan ataupun impact kepada US election. Okey, apakah musang ini, fiber musang ini mampu untuk menangani situasi yang besar seperti news yang berlaku minggu lepas. Nah, kita mulakan dengan monthly. Kalau kita lihat di monthly, apa saya? Di sini kita melihat ada satu divergence. Okay, di sini kita melihat ada satu divergence, alright. Dan kita juga melihat bahawasanya divergence ini mampu untuk pergi membawa market ini naik ke atas. Kerana ada dua benda. Yang pertama sekali adalah kita melihat ada satu jatuhan di sini, which is tidak ada CB1 dan naik adalah pullback, manakala berlaku jatuhan kedua. Okay. Tetapi kali ini kenaikan ini berasaskan kepada CB1 break, iaitu di kawasan sini lah, which is yang ini yang dah pecah. Tetapi saya tidak mahu memberitahu fokus pada monthly sebab benda ini masih lama. Kita cuma ingin melihat dalam masa seminggu hadapan apa yang berlaku. Nah, di sini monthly jelas berlaku bull dan bull 2 kali bull, tetapi di sini ada satu bear. Nah, kalau di sini bear ini jatuhan tanpa CB1 ini untuk naik dan membentuk EL8, makanya market ini akan berlaku breakout ke atas. Tetapi kalau normal situasi biasanya untuk kita standby, nah apabila saja berlaku breakout CB1, dia akan turun untuk buat A, B, C di kawasan di area sini untuk naik, makanya akan terbentuk A, B dan C di area sini. Alright. Baik. Apakah di sini ada jatuhan yang berlaku dan kenapa saya meletakkan di sini targetnya adalah target weekly di area sini? Kenapa saya meletakkan target weekly di area sini? Baik. Kita akan cuba untuk melihat apa yang berlaku di week. Bila kita melihat di week, kita mendapati di sini ada berlaku CB1 break. Ya. Okey, ada berlaku CB1 break di kawasan weekly lah. Okey. Di sini ada satu CB1 break di kawasan weekly selepas daripada kenaikan ini dan memecahkan CB1-nya di area sini. Makanya biasanya kita akan mengambil pendekatan akan berlaku pullback untuk turun mengambil order di area sini. Di sini ada banyak consideration okay, di kawasan sini. So saya menjangkakan weekly akan turun di area sini, tetapi ini berasaskan kepada CB1 break di area sini. Right? So manakala yang ini ada berlaku kenaikan yang agak bercelaru naiknya, which is saya rasakan dalam bentuk weekly, kenaikan ini adalah pullback. Okay, kenaikan ini adalah pullback kerana kenaikannya adalah tidak berasaskan kepada momentum, lebih kepada bull bear menunjukkan bahawasanya berlaku situasi sideway yang slightly up. Okay, slightly up. So, di manakah jangkaan saya? Makanya kalau ini kita dah target kepada weekly, so di sini kita akan melihat kenaikan based on daily lah, tu ke mana ending dia. Okay, kita akan cuba untuk melihat setiap pergerakan di time frame. So, pergi kepada daily. Di daily, jatuhan ini telah pun
telah pun di sini ada satu CB break, makanya saya terpaksa mengambil dia dari sini. Okey, alright. Sini sudah ada satu CB break, so tak boleh tarik dia dari sini. Okey, now saya adjust balik ini ya. Okey. Okey, good. Okey. Now, kalau lihat kepada daily, based pada CB1 break dia ada sini. Sebentar. Okay, ada satu CB1 break dia ada sini. Okey. So, market ni buat satu jatuhan dan kemudian berlaku satu kenaikan. Okey, berlaku satu kenaikan. Alright. Nah, target kita adalah paling minima di kawasan 161 daily. Tapi kita juga tahu bahawasanya market ini boleh pergi kepada target weekly. Okey, boleh pergi ke target weekly sebab weekly tu kuat untuk jatuh. So kalau target weekly dia bersamaan hampir kepada kawasan 423 di kawasan ni. Alright. So kemungkinan berada di dalam zone ini untuk memberikan shadow, wallahu a'lam bisawab. Alright. Tapi fokus kita buat masa ini adalah jatuhan yang panjang tetapi berlaku terlebih dahulu pullback. Alright, berlaku terlebih dahulu pullback. Nah, pullback ini diberikan oleh H4. Okay, pullback ini diberikan oleh H4. Tetapi untuk melihat kepada daily sendiri pun boleh sebab apa? Di daily juga berlaku breakout di area CB1 di sini. Di sini sudah breakout So base pada Fibonacci di sini memberikan kita zone pullback iaitu paling tinggi di kawasan 161. Kalau dia pergi kepada 261 which is ini sudah pun menjadi new high. So there is no more pullback tetapi dia akan buat satu high barulah. Kalau itulah target kita. Tetapi saya mengatakan buat masa ini saya bertarget di area masih swap pullback. Masalah saya ada satu di sini iaitu jatuhan di pullback ini semasa dia hit di sini dia mau jatuh dia tidak membuka satu laluan pintu untuk jatuh. Dan berlaku satu kenaikan yang mana di sini terdapat satu lagi bukaan pintu untuk naik. So kalau base pada sini kalau base pada sini dia akan memberikan kita exactly di kawasan 161 di area sini. Nampak di kawasan 161 di area sini. Sekarang sudah hit 161 kenaikan dia. Okey. Nah, exactly di manakah akan berlaku akhir kepada pergerakan ini? Dalam FMCB kita tidak akan mengambil posisi sell lagi sehingga mana ada setup. Masa sekarang tidak ada setup. Tetapi mari kita lihat di H4 kalau ada berlaku setup untuk buat jatuhan. Kita sudah melihat di daily bahawasanya ini adalah kawasan 161 pullback. Okey. Nah, bila kita melihat kepada H4 kita mendapati kawasan yang kita nak 161 itu di atas sini. Di atas sini adalah merupakan kawasan 261 H4. Kerana di sini telah pun terbentuk CB1 break. Di sini telah terbentuk CB1 break H4. Okey. Makanya saya melihat CB1 H4. Makanya saya melihat kebarangkalian untuk naik amat tinggi dan
whatever yang turun adalah pullback to more high. So di sini kita melihat berlaku convergence, nampak ada berlaku convergence. So whatever turun is a pullback to more high. So, saya menjangkakan di sini adalah tempat yang paling sesuai untuk pengambilan sell di kawasan 261H4. Yang mana kawasan 261H4 ini kalau dilihat adalah juga merupakan kawasan daily di area sini. Yang hijau ni, di atas pada upper trend line. Di atas pada upper trend line di sini adalah merupakan H4. So saya akan tuliskan, saya akan highlightkan 261H4 ini untuk masuk juga ke kawasan daily. Alright. Sini 261H4. Nah, 261H4 ni adalah merupakan tempat terbaik untuk pengambilan sell atas dasar dia adalah kawasan head and shoulder di sebelah sini. Alright, dia adalah kawasan head and shoulder di area sini. Dan di sini juga ada satu base dulu. Dan di sini ada satu doji. Dan di sini adalah decision point untuk pengambilan sell. Okay, so ini adalah merupakan tempat yang terbaik untuk pengambilan sell di area sini. Okay, dan saya mesasarkan kenaikan adalah pada 261H4. Okay, now saya harap anda akan dapat manfaat sedikit daripada apa yang kita kongsi. Okay, week adalah di area sini lah. Di kawasan 38.2% adalah tempat yang terbaik untuk pengambilan sell. So minggu depan insya-Allah dia turun sikit dan dia naik dan dia akan turun pergi ke target weekly. Dan sebelum pada dia pergi ke target weekly, di sini mesti settle pullback dia terlebih dahulu. Nah, kemudian kalau kita lihat di H1, kita mendapati kenapa saya mengatakan bahawasanya pullback ini harus berlaku kerana di H1 telah pun settle pergerakan yes, betul di area sini. Oh tidak, di H1 sudah breakout 261. Di H1 sudah breakout 261, maksudnya whatever turun pullback. So di sini saya jangkakan akan berlaku pullback untuk go up. Tetapi kita lebih kepada refer kepada bigger time frame which is H4, daily dan weekly. Alright. So now masa ini fokus kita adalah buy dengan sasaran di kawasan 261H4. Whatever yang turun is a pullback. Kalau ini dipecahkan, kalau ini dipecahkan, makanya kita akan mendapati ada berlaku satu penurunan dan saya sarankan supaya tidak mengambil posisi, lihat jatuhan. Dan di sini kita ada satu channel baru. Alright. Dan channel ini kalau kita panjangkan height dia di area sini, channel ini, alright. Kalau kita panjangkan di sini kita boleh nampak nanti kita insya-Allah ini adalah kawasan 161. Okey. Dan kita akan mengambil posisi buy sehingga area situ tercapai. Yang mana ini adalah kawasan 161 daily, dalam zone 161 daily. Okey. Dan baru kita ambil keputusan untuk sell pergi ke weekly. Okey, baru kita akan ambil satu keputusan sell pergi ke weekly. Alright, itu adalah pandangan peribadi saya berkenaan dengan GU. Alright, dan ini juga merupakan master plan saya ataupun blueprint saya untuk trading di minggu hadapan. Alright, saya akan mensasarkan mencari pullback terlebih dahulu sebelum mengambil keputusan buy sehingga ke kawasan 261
H4, right, sehingga ke kawasan 261 H4. Di mana? Di area sini. Sehingga ke kawasan 261 H4. Okey. Sehingga ke kawasan 261, dan baru saya akan berkira-kira. Saya mencari pullback dulu dan kemudian biarkan dia naik sampai cari buy pula 261 H4 dan baru saya akan cari sell sehingga terus ke weekly punya target. Okey, itu saja untuk GU. Semoga ada something yang dapat kita kongsikan bersama. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.